Tangan, Maai, pekatnya susu. Ni susu ke yogurt? Dan kenapa Mok selalu beria tak susu pekat? Awak nak bagi anak besar ke? Awak nak bagi anak berlapis-lapis macam tayar Michelin? <laughs> Untuk perkataan apa? Dia sebenarnya susu ibu ni banyak fasa. Fasa permulaan yang kita sebagai for milk. Dan fasa akhir Hind milk. Kalau hampa perasan kan, dalam seminggu dua lepas menyusu anak, susu hampa tu macam, eh, pasal percaya ya? Tetapi bila dah berbulan-bulan, ui, pekat dia tu. Nampak macam keju. Nampak macam yogurt. Ketahuilah, yang tu sebenarnya normal. Normal fasa untuk breast milk production sebenarnya. Yang tak normalnya daripada first day of life baby tu hang menyusu sampai umur dia 2 tahun duk cayak tu je. Ah ha, yang tu tak normal lah. Tak apa-tak apa, saya akan share apa macam mana nak banyakkan ataupun pekatkan susu. Yang ni melalui pemakanan sahaja. Boleh? Dia sebenarnya walaupun susu tu pekat ke, susu cair ke, composition susu ibu tu still the best dibandingkan dengan susu formula. Any brand susu formula, susu ibu still the best. Berdasarkan kajian susu ibu tu, first, paling banyak adalah air, 90%. Yang kedua, ikut dengan karbohidrat, iaitu lactose. Yang ketiga, Uh, lemak Protein Dan a few electrolyte Magnesium Kalsium dan sebagainya Dan yang paling penting Yang kita nak Yang tak ada dalam susu formula Adalah antibody Susu mak tinggi dengan antibody tau Ni kajian Jenis IgA Ataupun Immunoglobulin A ha, Antibody ni lah yang menguatkan tubuh badan Anak itu sendiri Sebab tu perpaksaan Kalau anak yang 100% Exclusively breastfeed Dengan anak yang Uh, formula ataupun uh, susu formula anak breastfeed tu kurang sakit dibandingkan dengan habis-habis, tak habis-habis susu formula sebab antibody ni lah dan aku pernah jumpa satu kes mak dia ni, aku tak tahu kenapa anak dia tembam gila baru umur 2-3 bulan berat dah berapa kilo hampir 5, 6, hampir 7 kilo Hantar bayangkan aku tanya-tanya balik anak dia ni memang tak minum susu breastfeed langsung sebab susu tak ada tapi dia bagi susu formula tak hari-hari berok kerah najis kerah. Memang susu formula memang menyebabkan najis kerah untuk baby. Jaranglah berlaku untuk anak yang susunya ibu berak kerah. No, jarang berlaku. Dan yang kedua, yang paling menarik. Dia letak gula dalam botol susu tu. Macam mana baby tu tak obes? Ya lah, kecil nampaklah Comel, cute. Tapi bila besar, dia obes sampai besar. Kesian ke anak ni. Aku nak pesan kat orang. Tak usah ada gula dalam botol anak tu. Mengarut apa. Dan satu benda lagi aku nak share pasal baby obese ada satu sindrom ni yang menyebabkan baby kita obes. Kita panggil sebagai Prader Willi Syndrome. Ampun janganlah dok buat main dengan penyakit ni sindrom ni. Hei sindrom ni daripada hujung rambut sampai hujung kaki. Dia ada penyakit. Ah ini Prader Willi Syndrome. Dia obes. Lepas tu organ pembiakannya kemungkinan boleh mandul. IQ-nya terkesan. Lepas tu dia mungkin ada penyakit-penyakit lain. Metabolik yang lain. Penyakit darah tinggi kecil manis. Later on develop. Bahaya babe. Bahaya. Tetapi, sindrom ni bukan punca utama daripada pemakanan saja. First adalah genetik. Yang kedua, barulah pemakanan yang disuap oleh orang tua. Ha, sebab tu jadi parent ni bukan mudah. Ha, bukan tahu buat anak ni orang. Kena tahu jadi parent skill tu paling penting. Nak jaga anak, nak besarkan anak. This most important. Okay. Sebab itulah anak yang sihat, anak yang happy bermula dari segi pemakanan dia. Apa yang bersuap benda tu yang menentukan kesihatan dia. Faham? So, persoalan dan mitos. Betul ke kalau anak tu hari-hari minum susu ibu saja dia underweight? No. Bergantung kepada berapa kerap apa bagi minum dan composition susu itu sendiri. And macam mana nak bagi pekat susu eh? Ha, mudah. Mudah saja nak bagi pekat susu. First, jangan stop menyusu aku cakap, okay? Sebab apa? Tadi aku cakap tadi, fasa-fasa penyusuan, permulaan full milk dan hind milk. kemungkinan apa berada dalam fasa former. Sebab tu susu masih, masih cair. Teruskan. Keep on breastfeeding anak. Okay? Yang kedua, enjoy breastfeeding period. Jangan ada stres. Hang stres, susu drop. Bila susu drop, anak nak makan apa? First, rajin-rajin lah makan oat. Aku tak suka buat makan macam tu je. Tapi kata kalau, no. Tetapi, buat naik oat ke, ha, buat oat cookies ke, at least, hang enjoy makan oat. Oat dapat improvekan penghasilan susu, selainkan kelihatan susu. Ah, yang yani di backup kan lagi dengan scientific evidence yang mana kajian dibuat dekat perempuan Australia mereka kena makan oat yang mana oat tu ada galactogogus. Galactogogus boleh improvekan blood blood supply pada. Ni milk production selain itu meningkatkan kelikatan susu. Yang kedua, ha raja, -raja lah makan telur, especially egg whites. Tu telur putih. Hui boleh improvekan kita punya uh, breast milk production selain itu kelikatan nya susu. Selain tu buah longan and yes, yang lain tidak bukan buah kurma merah. Dan kelam pun makan lobak putih disarankan sebab lobak putih dapat naikkan ...penghasilan susu ibu dan pekat-pekat-pekat likat dan terpikat. susu ibu. Dan selain itu juga jangan lupa massage, breast massage. Masa pada hujung keluar Ketengah, ke tengah ke areola <coughs> ni perkorang eh ke tengah ke tengah ke tengah supaya melancarkan blood circulation kawasan breast selain itu improvekan blood bukan blood breast milk production kalau doktor kenyol lah nak makan ni lah makan tu lah tak ada supplement ke untuk uh, pekatkan susu tu senang sikit Amboi tak ada masa apa hang CEO Apple lah ha Apple lah eh? Ha? CEO apa BW ah ha, begini gini sampai tak masa langsung Amboi tu solat tu ada masa tak <laughs> Okey okey baik aku pasal pemakanan ataupun makanan tambahan ni, dia macam ni, senang je. Kalau dalam makanan tambahan tu ada ingredient yang aku cakap tadi, pilih je. Why not? Dia boleh improvekan blood, eh, boleh improvekan kelikatan susu. Tak ada masalah, just try. Give it try, ma. Contoh lah, ha. contoh macam ini lakti ni. Sebab apa ini lakti? Dalam ni ada longan dan juga goji berry selain itu kurma merah. And dia pun halal. Ha, boleh try. Give it try, ma. Sebab aku dengar banyak positif feedback mana tahu ikhtiar kan insyaallah